Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillah Al-Ladhi Al-Qur'ana al Rahmatan Lil'alamin Wa salatu wa ala Rasulihi Al-Amin Sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Al-Khirat Al-Bararah Amma ba' Tuan-tuan, puan-puan, saudara dan saudari sekalian Sekali lagi kita bertemu Dalam sesi Tazkirah Jumaat Yang Insyaallah diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala ini pada hari ini kita cuba memelihat dan memerhati dan meneliti bagaimana menjadikan khutbah Jumaat yang merupakan rukun dalam semayang Jumaat setiap minggu sejak 1400 tahun yang lepas sampailah hari ini malah pada saya khutbah Jumaat ada satu sesi merupakan satu masa yang paling premium kepada masyarakat Islam untuk disampaikan mesej-mesej yang penting dalam agama, dalam kehidupan dan seumpamanya. Malah tidak ada satu masa, satu wadah, satu platform yang lebih berefektif dan mempunyai impak selain daripada khutbah Jumaat kerana ramai di kalangan orang-orang mukmin khususnya yang lelaki akan berada di rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala tanpa sebarang undangan, tanpa sebarang bayaran, tanpa sebarang uh, galakan kerana itu merupakan satu fardu ain kepada lelaki-lelaki muslim bila mana masuknya waktu zuhur pada hari Jumaat. Itulah satu peluang yang cukup mahal dan cukup berharga dan cukup berpremium dan berprestij Cuma kadang-kadang kita gagal manfaatkan masa yang paling berharga ini untuk menyampaikan mesej-mesej yang sebenarnya dalam masyarakat dan juga dalam agama kita sendiri. Malik bin Nabi, seorang pemikir terkenal di Afrika Utara daripada Morocco, mengatakan bahawa khutbah Jumaat merupakan satu nikmat, satu anugerah Allah SWT kepada kita kerana paling kurang Orang-orang mukmin yang lelakinya akan berada di masjid Allah Taala Dan itulah kesempatan untuk uh, masyarakat melihat diri masing-masing Untuk bersama-sama uh, memerhati, menilai isu-isu yang berlaku dalam masyarakat Malah beliau sebutkan dalam <coughs> uh, banyak perisian beliau Kadang-kadang beliau kata agak kesal kerana Kadang-kadang khutib dan juga orang yang mendengar khutbah sengaja tidak menjadikan khutbah sebagai tempat yang paling berprestij yang berikan impak dan berkesan dalam masyarakat. Itu satu pandangan kritikan beliau bagaimana menjadikan platform dan wadah khutbah Jumaat sebagai platform yang paling berprestij kerana ia merupakan acara yang pasti berlaku setiap minggu tanpa ada sebarang undangan dan tanpa ada sebarang kos dan uh, liability kepada mana-mana pihak. Pada pagi yang tengah hari yang bahagia ini dengan izin Allah saya akan cuba menyampaikan dua tiga uh, perkara yang saya rasakan uh, perlu kita melihat dan kalau boleh kita laksanakan dalam uh, sesi khutbah uh, di mana sahaja di muka bumi ini. Yang pertamanya khutbah Jumaat mesti selalu uh, menekankan soal-soal uh, basic dan asas dalam agama kita. Kadang-kadang kita uh, terpinggir atau kita meminggirkan isu-isu yang paling asas dalam agama kita. Kadang-kadang kita merasai bahawa masyarakat Islam, mereka sudah diajar dengan baik, mereka sudah ada kesempatan untuk belajar, waktu mereka sudah bekerja, berumah tangga, apakah rukun-rukun Islam, apakah rukun-rukun iman dan apakah al-ihsan. Kadang-kadang kita take for granted bahawa mereka tahu tentang apa makna asyhadah apa makna apa ni sembahyang apa makna puasa apa makna haji dan zakat tetapi dari segi konteksnya benda ini perlu diulang-ulang dalam masyarakat mereka mesti mengetahui bukan sekadar rukun-rukun Islam tetapi perkara-perkara yang menyokong setiap rukun Islam itu dalam bab uh, uh, apa ni sembahyang misalnya mesti mengetahui tentang taharah cara melakukan uh, penyucian dan pembersihan diri ramai orang-orang uh, zaman sekarang muda orang-orang muda juga orang-orang yang sudah generasi lama mereka sudah tidak diwar-warkan dengan apakah hukum-hukum air yang bersih, apakah cara-cara untuk melakukan tayamum, apakah cara-cara untuk melakukan yang sah, apakah rukun-rukun semayang itu sendiri, bagaimana melakukan uh, sujud sahwi, bagaimana melakukan jamak, bagaimana melakukan perkara-perkara yang yang berlaku bila mereka bermusafir, bagaimana daripada kita basuh kaki, bagaimana kita nak uh, sapu air yang dirinjing-rinjis Uh, sebelum kita sapu di atas token berdasarkan setengah mazhab bila mana kita dalam kabar terbang, bila mana kita dalam keadaan uh, sejuk dan sebagainya. Jadi itu perlu diwawarkan balik. Perkara-perkara basic uh, dalam ruku-ruku Islam. Zakatnya bagaimana? Zakat harta bukan zakat fitrah semata-mata tetapi cara menjana dan membahagikan harta zakat. Begitu juga dalam rukun iman. Uh, konsep iman kepada para malaikat, kepada para uh, kepada kitab-kitab suci, kepada qadar dan qadar kepada rasul-rasul kita tak war-warkan balik dalam khutbah jumaat paling kurang khutbah jumaat 41 uh, bab yang pertama uh, khutbah yang siri uh, part pertama tu kita fokuskan kepada perkara-perkara yang basic tapi penting dan fundamental dalam agama kita. kerana masyarakat tidak ada lagi peluang bila mereka dah tamat belajar di sekolah rendah mungkin sekolah menengah itu pun kalau mereka bernasib baik ada pengajar agama di sekolah-sekolah uh, di peringkat yang rendah dan menengah mereka sudah melalui tapi perlu diulang-ulang. Dan itulah tujuan khutbah untuk mengingatkan kepada perkara-perkara yang basic dalam agama kita. Apalah lagi yang paling basic kalau tidak rukun uh, Islam dan rukun iman itu. Uh, kita memahami malaikat itu dengan pandangan yang lebih uh, memberikan impak kepada kita. Malaikat dia bersama kita yang mencatat amal dosa dan juga amal kebajikan kepercayaan pada hari akhirat bagaimana keadaan dia akhirat apa nama nama akhirat apa dia punya proses prosedur dan keadaan-keadaan yang akan datang kepada kita dalam hari akhirat itu juga kita kena tekankan selalu setiap minggu bukan maknanya setiap minggu tajuk yang sama tapi dalam setahun kita mempunyai 56 minggu kita mempunyai 56 topik yang asas yang basic yang mengetuk hati-hati berbalik kepada rukun-rukun rukun iman rukun Islam juga ihsan konsep kita melihat Allah Subhanahu Wa Taala dari segi ibadat dan juga dari segi kehidupan sebab syarah itu adalah kehidupan bagaimana Baik melakukan ihsan dan pekerjaan kita tidak curi tulang tidak malas bekerja tidak mengambil kesempatan tidak menipu dan sebagainya itu syariah atau agama yang kita nak war-warkan dalam khutbah Jumaat itu yang pertama yang keduanya kalau boleh khutbah Jumaat merupakan satu saluran untuk menjelaskan kepada masyarakat tentang ilmu-ilmu agama yang berbentuk teknikal. Bukan untuk menjadikan mereka pakar dalam ilmu ini, tapi mereka memahami ada skema pengajian syariah yang tersusun. Ilmu fiqahnya, ilmu usul fiqahnya, ilmu tafsirnya, siapakah para mufassirun yang muktabar, apakah metodologi tafsir yang dianggap sah, yang baik dan sebagainya. Apa ilmu hadis, mustalah hadis, ilmu-ilmu fara'id, ilmu-ilmu yang berbentuk teras uh, trust dalam agama kita. Bukan untuk menjadikan mereka pakar tetapi untuk mereka tahu ada skema yang cukup berstruktur dalam mendirikan tiang-tiang agama ini berdasarkan keilmuan, berdasarkan kesajanaan dan berdasarkan satu sistem pendidikan yang uh, tersusun, yang sistematik, yang ada faktor sains dan, dan teknologinya dari segi uh, sanat, dari segi penulisan, dari segi teori, dari segi pembukuan, dari segi karyawan dan sebagainya. Jadi kita kena masukkan uh, apa ni pengenalan al muqaddimah atau al madkhal kepada ilmu-ilmu Islam. Ramai masyarakat Islam tak tahu adanya ilmu uh, faraid, ada ilmu tafsir, apakah uh, ilmu hadis dan sebagainya. Dan juga ilmu sains dan teknologi ulama-ulama kita dalam bidang-bidang uh, uh, apa ni galaksi, astronomi, uh, bidang uh, apa ni uh, anatomi, bidang uh, matematik bidang algebra dan sebagainya. Jadi perlu diwawarkan ilmu yang dibawa oleh khazanah Islam dalam khutbah Jumaat supaya dapat cakap dengan minda masyarakat pada hari ini ada konsep keilmuan Islam bukan sekadar konsep apa ni kepercayaan tapi ada konsep keilmuan yang dibukukan yang disusun yang boleh ditengok dan dilihat dan dibuktikan secara fakta saintifik dan sebagainya yang ketiga yang mungkin terakhir pada pandangan dan hemat saya adalah khutbah Jumaat mesti uh, pandai uh, mensyorkan uh, kepada masyarakat bahawa syarah itu adalah kehidupan. Syarah itu berada dalam semua kehidupan kita, dalam pengurusan sampah sarap, dalam kehidupan uh, pengurusan air yang bersih untuk diminum, dalam pencegahan penyakit-penyakit uh, yang uh, boleh uh, berjangkit uh, dalam masyarakat dalam kita melihat tentang perubatan, kepentingan menjaga kesihatan kita, kepentingan untuk menjaga supaya tidak ada masalah obsesi ataupun fenomena apa ni, penyakit darah tinggi, kencing manis dan sebagainya. Kita mesti melihat tentang pemakanan kita, cara kita makan, cara kita perbelanjaan kewangan kepada orang-orang yang hampir berpencen dan bersara ke kemampuan mereka untuk meneruskan kehidupan mereka, mereka yang baru bekerja, yang baru mendapat uh, cahaya mata dan memerlukan perumahan dan kediaman bagaimana mereka menguruskan soal perumahan mereka dan juga perbelanjaan dan juga pinjaman ataupun Pembiayaan kewangan mereka. Jadi syariah mesti dijelaskan dalam bentuk kehidupan. Syariah adalah kehidupan dalam masyarakat supaya bila mana kita keluar daripada khutbah Jumaat, kita tahu syariah ada solusi, ada penyelesaian kepada isu-isu yang ada dalam masyarakat. Walaupun nampak remeh, isu makanan, isu obsesi penyakit penyakit, penyakit kritikal, isu kemalangan jalan raya isu perancangan kewangan dan sebagainya. Jadi itulah satu pandangan saya untuk menjadikan khutbah Jumaat satu sesi yang premium, yang berprestij untuk dimanfaatkan. Tapi titik tolaknya tidak tidak boleh kita abaikan penekanan kepada rukun-rukun iman, rukun Islam dan juga ihsan dan kita kena masukkan agak detail tentang hukum hukum taharah, hukum ibadah, hukum uh, kekeluargaan, hukum tanggungjawab suami isteri berdasarkan fiqhnya dan juga masyarakat supaya mereka melihat bahawa isu-isu itu adalah isu yang penting dalam masyarakat dan kita bukan sekadar uh, Menekankan isu-isu yang berbentuk kemunasabahan seperti sempena Rasul, Hari Kemerdekaan, Hari Ramadhan adalah hari raya, hari kurban itu penting. Itu mungkin bab khutbah yang kedua, part two of khutbah mungkin kita sebutkan isu-isu yang semasa yang kontemporer dalam masyarakat tentang isu uh, masyarakat, tentang isu uh, macam-macam tertentu. Tetapi bab pertama kita fokuskan dalam masa 10 ke 15 minit untuk memangkinkan lagi pemahaman masyarakat Islam yang biasa yang datang ke masjid itu kembali kepada pengetahuan yang, yang fundamental kepada agama kita sendiri mudah-mudahan Allah Subhanahu Wataala berikan kita kekuatan dan juga kebolehan untuk memberikan yang terbaik kepada masyarakat pada orang-orang yang datang untuk mendengar khutbah di hari Jumaat ini. Mudah-mudahan mereka pulang dengan satu substan tentang ilmu mereka. Walaupun nampak mudah tapi itulah ilmu yang bezakan hidup kita dengan hidup orang yang tidak beriman dan tidak berada agama dan sebagainya. Uh, Wallahu alam aku laqaw wa astaghfirullahu li walakum wa tubu illallahi wa ta'ibu minal zambi kamal la zambalah.